Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bertemu kita sekali lagi di channel di Panahon Explore. Bertemu lagi kita sekali lagi di dalam video santai, dimana kali ini saya akan kongsikan sesuatu berkenaan dengan aplikasi yang pernah viral pada tahun lepas, dimana aplikasi ini juga menjadi satu tren pada tahun lepas, di mana aplikasi ini telah menimbulkan satu fenomena ketika itu dan banyak dikongsikan di dalam media sosial seperti TikTok, Instagram, dan Facebook, dan tidak kurang juga yang mengupload ke YouTube. Dan aplikasi ini adalah Randonautica. Dan kali ini kita akan bercerita ataupun saya akan kongsikan serba sedikit berkenaan aplikasi ini. Secara ringkas, aplikasi ini telah dikeluarkan ataupun telah dilancarkan pada bulan Februari 2020 oleh seorang yang bernama Joshua Langfender, lebih kurang macam itulah. Dan tujuan aplikasi ini adalah untuk pengguna membuat eksplorasi di sekitar kawasan tempat tinggal mereka ataupun melakukan satu perjalanan berpandukan aplikasi ini, di mana aplikasi ini menggunakan GPS ataupun maps untuk mencari lokasi. Dan apa yang unik, cara penggunaan aplikasi ini juga adalah berdasarkan kehendak ataupun niat kita, dimana kita melakukan ataupun kita berniatkan sesuatu, memikirkan satu perkara ataupun satu lokasi ataupun apa aja yang kita pikirkan sebelum mencari lokasi. Dan lokasi ini akan diberikan secara random, secara rawak. Dan keunikan aplikasi ini apabila setiap lokasi yang diberikan adalah di sekitar kawasan yang berhampiran dengan pengguna, dan kita juga boleh mengubah radius ataupun keluasan tempat untuk kita melakukan pencarian tersebut. Dan sebagai salah satu contoh, sekiranya kita sedang membayangkan satu lokasi. Ini sebagai contoh, kita membayangkan satu lokasi bangunan lama ataupun tempat-tempat yang terbiar, dan kita akan menggunakan aplikasi ini untuk mencari, dan kebanyakan hasil pencarian akan menuju ke lokasi tersebut berdasarkan kehendak kita ataupun niat kita. Dia seakan-akan menggunakan Waze untuk ke sebuah tempat. Dan ada masanya lokasi yang diberikan oleh Randonautica ini juga tidak tepat, dimana kami pernah melakukan satu eksperimen, dimana kami telah melakukan lebih daripada 10 kali percubaan untuk mencari tempat berdasarkan keinginan kami pada ketika itu, dan hanya ada 2 ataupun 3 tempat yang menepati keinginan kami. Oleh kerana tempat ini diberikan secara random, dan apa yang kita kehendaki itu kadang-kala berada di lokasi yang diberikan tetapi secara tidak nyata.
bermaksud kemungkinan kita hendak mencari kereta berwarna merah. Namun keputusan yang diberikan tidaklah menunjukkan sebuah kereta berwarna merah yang berada di titik lokasi tersebut. Kemungkinan juga apabila kita sampai ke tempat ini, kita akan melihat kereta yang berwarna merah itu mungkin melalui poster ataupun di dalam banting secara tidak nyata. Dan ini yang membuatkan aplikasi ini agak unik. Dan pernah juga viral di negara barat, di mana pengguna aplikasi ini telah menjumpai pelbagai kejadian yang pelik, yang aneh. Salah satu contohnya apabila sekumpulan remaja telah melakukan aktiviti random noting ni, istilah bagi pengguna aplikasi ini, dan mereka telah terjumpa satu beg yang berisi mayat di kawasan yang berdekatan dengan laut, dan ada juga yang menemui lokasi-lokasi yang agak pelik dan terjadinya perkara-perkara yang menakutkan. Dan kesemua kejadian ini telah dikongsikan di dalam media sosial yang dimana kita sendiri pernah lihat. Dan kami juga pada awal aktiviti eksplorasi ini, kami juga menggunakan aplikasi ini sekadar suka-suka untuk mencari sesuatu yang agak luar biasa. Namun setakat ini hanya terdapat 3 lokasi yang diberikan secara tepat oleh apps ini, di mana kami telah pernah kami mengikut lokasi ini, dan pada ketika itu kami telah berniat untuk pergi ke satu tempat yang agak menakutkan, dan akhirnya kami telah sampai ke sebuah tanah perkuburan lama. Dan memang seronok menggunakan aplikasi ini sebenarnya, cuma sekiranya kita bergantung 100% kepada aplikasi ini, memang tidak akan dapat apa yang kita kehendaki. Adakala aplikasi ini menghantar kita ke tempat yang bukan-bukan. Coba sedikit cara penggunaan apps ni. Dia terdapat 2 mode di dalam, iaitu mode anomalies ataupun blind spot, dan saya akan tunjukkan interface apps ni. Saya akan tunjukkan pada anda semua dan serba sedikit cara penggunaan apps ni. Dan pada awalnya saya ingin melakukan penjejakan menggunakan aplikasi ini. Adalah contoh aplikasi Randonautica, dan seperti yang kita nampak terdapat 2 pilihan, yaitu anomalies dan blind spot. Dan kita juga boleh mengubah seluas mana tempat yang kita kehendaki, dan biasanya kita akan meletakkan ke mode anomalies dan attractor. Jadi kita generate, dan dia akan mencari lokasi berdasarkan niat kita. Dan contoh seperti yang kita lihat di screen sekarang, tempat yang ditunjukkan adalah yang terdapat ikon burung hantu ni, generated point, dan di sini akan tertulis power.
dengan radius keluasan tempat tersebut. Dan biasanya power ini 5 poin ke atas. Biasanya akan menggunakan 5 ke atas karena tempat ni tidak menjanjikan apa yang kita kehendaki, dan terpulang kepada kita sama ada ingin mencuba untuk melihat di sekitar kawasan tersebut ataupun kita boleh mencari lokasi lain. Dan aplikasi ini juga memberikan kita satu lokasi secara rawak, secara random, dan kadang-kala apa yang terjadi di kawasan tersebut adalah secara kebetulan, dan terdapat juga kisah-kisah pengguna aplikasi ini yang berada di luar negara telah menemui perkara-perkara yang pelik semasa menggunakan aplikasi Randonautica ini. Okay, pada awalnya saya ingin melakukan sedikit penjejakan menggunakan aplikasi Randonautica ini, namun keadaan cuaca di luar sana agak tidak mengizinkan, dan buat masa kini kami memang tidak pernah lagi menggunakan aplikasi ini berbanding pada awal dahulu. Memang kami kerap menggunakan aplikasi ini sekadar untuk mencuba dan merasai sendiri pengalaman menggunakan aplikasi ini untuk tujuan aktiviti eksplorasi. Dan sedikit pandangan saya mengenai aplikasi Randonautica ini. Sebenarnya aplikasi ini memang menyeronokkan karena dia terdapat cabaran-cabarannya yang tersendiri, dan kadang-kala kita dikehendaki untuk melalui jalan-jalan yang sukar untuk ke titik ataupun spot yang terletaknya lokasi yang diberikan, dan kadang-kadang kita akan terpaksa untuk menceroboh tempat-tempat persendirian ataupun tempat-tempat yang dilarang, namun tidak digalakkan untuk kebaikan diri sendiri dan keselamatan. Dan aplikasi ini sebenarnya ramai yang mempertikaikan aplikasi ini, namun apa yang pernah kami lalui, untuk kami katakan apa yang terjadi adalah kebetulan, juga tidak masuk akal karena kebanyakan tempat yang kami sampai setakat ni dalam 30 ataupun 40% memang tempat tu memang tepat seperti mana yang kami kehendaki, dan menjumpai lokasi-lokasi yang pernah kami lakukan aktiviti eksplorasi sebelum ni. Dan itu saja untuk perkongsian berkenaan dengan aplikasi ini. Dan sekiranya ada sebarang pertanyaan ataupun penambahan, bolehlah dikongsikan di ruangan komen di bawah. Oke, itu saja untuk kali ini, dan kita bertemu lagi dalam perkongsian yang seterusnya. Enjoy. Oke, assalamualaikum dan salam sejahtera. Kali ini saya akan membawa anda semua kepada sebuah lokasi di mana tempat ni merupakan lokasi pertama saya melakukan eksplorasi pada ketika itu. Dan ketika itu saya bersama dengan seorang sahabat, Mok. Dia merupakan sahabat saya yang bersama-sama melakukan eksplorasi pada awal dahulu. Dan tempat ni juga kami telah pergi ke tempat ni pada tahun lepas, dan
kawasan ini juga telah banyak berubah, dan sehingga kini tidak terdapat sebarang maklumat ataupun info yang sahih mengenai tempat ini. Dan bangunan ini terletak di belakang saya, dan memang banyak perubahan, nampak semakin bersih keadaan di sekeliling. Ini adalah keadaan semasa bangunan nih. Kelihatan semakin bersih lah, dan sehingga kini tempat ini masih dalam keadaan misteri. Kelihatan telah dibersihkan di sekeliling, dan dahulunya tempat ini juga agak semak, dipenuhi dengan pokok-pokok yang agak besar dengan pokok pisang. Oke, bertemu kita sekali lagi di dalam edisi story time, dan saya doakan Anda semua dalam keadaan yang baik dan sehat walafiat bersama insan yang tersayang. Dan memandangkan di Panahon Explorer masih dalam keadaan berehat, maka kami akan kongsikan satu lagi edisi story time berkenaan eksplorasi yang pernah kami lakukan sebelum ini. Dan apa yang ingin saya kongsikan adalah satu tempat seperti yang saya nyatakan dalam video sebentar tadi. Dan serba sedikit mengenai lokasi ini, kami telah menjumpai lokasi ini melalui satu aplikasi, yaitu aplikasi Randonautica. Dan lokasi yang kami temui ini juga melalui apps Randonautica ini, yang terletak di Jalan Rahang, Seremban. Dan seperti yang saya katakan, sehingga kini kami belum menemui lagi ataupun belum menjumpai apa-apa info berkenaan bangunan ini. Dan pada ketika itu, selepas kami melakukan sedikit randonautic, yaitu istilah untuk pengguna apps ini, kami telah masuk ke kawasan ini, dimana tempat ini pada asalnya memang agak semak dan agak tidak terurus pada ketika itu, dan amat berbeza dengan keadaan bangunan itu pada ketika ini, dimana bangunan ini telah dibersihkan dan kelihatan baik berbanding yang sebelum ini. Kami menghabiskan hampir sejam di bangunan ini. Bangunan ini tidaklah terlalu besar, dan dia mempunyai dua aras, dan kami hanya melakukan tinjauan di sekitar kawasan ini. Dan mungkin juga bangunan ini digunakan sebagai hostel ataupun transit. Ini berdasarkan reka bentuk dan keadaan bangunan tersebut. Dan pada sebelah malam pula kami telah melakukan eksplorasi di bangunan ini pada tengah malam. Dan ketika itu saya bersama seorang sahabat, Mok. Ketika itu just belum lagi join tim ini. Dan ketika memasuki rumah tersebut, keadaan cuaca pada ketika itu amat mengizinkan. Memang suasana yang tenang. Namun yang pelik, perkara yang pelik terjadi apabila sebaik saja kami memasuki bangunan ini, secara tiba-tiba keadaan di luar angin bertiup dengan kencang, diikuti dengan ribut dan hujan lebat.
tiba-tiba kuat angin pula. Memang rumah ni lama terbiar. Di sekeliling dia memang tumbuh lalang. Ini nampak macam bahagian dapur. Dan agak pelik kerana semasa saya melihat di luar, seolah-olah hujan itu hanya di kawasan tersebut, bermakna di sekitar kawasan setempat tersebut. Dan kami terus meneruskan eksplorasi di dalam bangunan ini. Dan suasana di dalam memang pada ketika itu memang agak sejuk karena hujan lebat di luar. Dan terjadi satu perkara yang agak pelik juga bagi saya, kerana di arah satu terdapat satu bilik, di mana apabila saya masuk ke dalam bilik ni memang suasana di dalam bilik ni memang agak berbeza dengan keadaan di luar. Kerana di dalam bilik ni memang terasa bahang, memang bahang tu memang panas lah, memang panas dalam tu, agak berbeza. Sedangkan tempat ni bangunan ni terbuka, tapi di dalam bilik ni agak panas, berbeza dengan keadaan di luar yang tengah hujan lebat. Dan memang pelik lah bagi saya ketika itu, kerana bilik ni sepatutnya suhu ataupun keadaan dalam bilik ni sepatutnya sama, kerana hujan lebat di luar tu, dan tempat ni juga terbuka. Dan itu memang agak pelik pada diri saya pada ketika itu. Dan kami terus pergi ke sekitar kawasan belakang bangunan tersebut di arah satu. Seperti bangunan-bangunan yang telah ditinggalkan, memang suasana di dalam tu agak suram lah. Namun tidak ada apa-apa yang terjadi, tidak ada apa-apa yang ganjil selain daripada keadaan bilik tersebut. Sampai ke rooftop di atas bumbung, di tingkat atas sekali untuk melakukan tinjauan. Dan semasa saya mengambil gambar di bahagian belakang, memang keadaan di belakang bangunan ini agak semak dan agak menakutkan pemandangan ketika itu, kerana terdapat hutan. Dan di situ juga secara tiba-tiba saya merasa meremang. Mungkin setakat perasaan saya ketika itu, dan saya mengajak Mok untuk turun ke bawah, kerana ada satu kawasan lagi di bahagian belakang bangunan ini yang belum kami explore. Dan di situ juga terdapat satu ruang yang seakan-akan dapur, dan terdapat juga tandas di bagian belakang. Dan di kawasan dapur ini juga saya merasa satu perasaan yang agak kurang selesa, dan perasaan meremang tuh secara tiba-tiba datang. Agak pelik lah, tempat ini memang agak di bagian sebelah ruang dapur tersebut terdapat satu lagi bilik kecil. Dan semasa saya memasuki bilik tersebut, saya telah terdengar bunyi tapak kaki yang sedang menuruni tangga. Dan pada awalnya saya sangkakan Mok
sedang membuat rakaman di kawasan itu. Namun alangkah terkejutnya apabila Mok secara tiba-tiba muncul daripada kawasan tandas, dan saya telah bertanya kepada Mok sama ada dia menaiki tangga ataupun tidak, dan Mok juga berkata dia pun terdengar bunyi tapak kaki tersebut, dan bukan kami yang berada di sana, ataupun bukan Mok ataupun saya yang berada di kawasan tangga yang mengeluarkan bunyi tersebut. Saya dengan Mok agak terkejut dengan kejadian tuh apabila mendengar bunyi tapak kaki di bagian tangga, dan akhirnya kami membuat keputusan untuk pergi ke kawasan tangga tuh untuk memeriksa keadaan, dan kami naik semula ke bagian tingkat atas, namun tidak ada sesiapa yang berada di bangunan tuh kecuali kami berdua. Dan selepas itu kami memutuskan untuk menghabiskan rekaman dan beredar keluar dari bangunan tuh. Dan semasa keluar ada satu kejadian yang agak pelik juga, di mana saya dengan Mo terdengar seakan ada bunyi pergerakan di dalam bangunan tersebut, dan terasa seakan-akan diperhatikan. Nah, mungkin juga pada ketika itu pengalaman pertama kami melakukan eksplorasi pada waktu malam, dan mungkin juga terbawa-bawa dengan perasaan takut atau dan sebagainya. Dan selepas kami keluar dari kawasan itu, kami juga mengambil sedikit masa untuk berada di tepi jalan berhampiran dengan kendaraan untuk berehat sebentar. Dan memang jelas kedengaran daripada seberang jalan tuh, kedengaran seakan-akan ada bunyi orang berjalan di dalam bangunan tuh, agak kuat sebenarnya. Dan apabila kami memerhatikan di dalam bangunan itu memang tidak ada sesiapa pun. Dan inilah salah satu pengalaman kami yang pertama melakukan aktiviti eksplorasi, dan sebenarnya memang agak menyeronokkan. Dan untuk kali pertama memang perasaan suspense tuh memang ada. Dan itu sajalah pengalaman kami berkenaan eksplorasi di bangunan tersebut. Dan ini juga lokasi pertama kami menggunakan aplikasi Randonautica tersebut. Nah, itu saja yang boleh saya kongsikan untuk pengalaman pertama ini. Dan untuk video kali ini ya berkaitan dengan aplikasi Randonautica dan pengalaman eksplorasi pertama kami. Apa yang boleh saya katakan, aplikasi ini tidaklah memberi kita lokasi yang tepat, lokasi yang memuaskan, namun untuk sekadar mencoba untuk merasai sendiri pengalaman menggunakan aplikasi ini adalah amat disarankan lah. Bolehlah untuk saja mencoba, namun keutamaan kepada keselamatan diri sendiri dan tidak melakukan perbuatan di luar batasan lah, seperti menceroboh di kawasan persendirian dan kawasan-kawasan yang berbahaya. Guys, itu saja video untuk kali ini. Sekian saja perkongsian kami mengenai aplikasi Randonautica dan pengalaman kami. Diharap segala
salah dan silap dan kekurangan harap dimaafkan. Dan sehingga kita bertemu lagi di video yang akan datang. Jaga diri dan stay safe. Enjoy.